This is Radio Thailand World Service broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa. Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum, anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar Jurucakap Pejabat Perdana Menteri Chai Wachirong mendedahkan dari Dasar Perdana Menteri Incesit Tatwisin dan Menteri Keuangan tetapkan jabatan yang berkaitan teruskan meningkatkan taraf produk Thai fokus pada mencari peluang perdagangan baru. Kurangkan sekatan perdagangan, nasihatkan usahawan Thai untuk menyenyuaikan diri mereka untuk mengikuti keperluan dan masa, meningkatkan kualiti dan peluang untuk pengedaran produk, bersama-sama dengan mengeluarkan keperluan standar produk untuk melindungi keselamatan pengguna. Jurucakap Pejabat Perdana Menteri berkata Encik Pum Thamwe Chai Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Perdagangan mengesyorkan kepada usahawan Thai ikuti peraturan bersedia untuk menyenyuaikan model perniagaan mengikut aliran dunia, meningkatkan keupayaan untuk bersaing dalam perdagangan antarabangsa. Bagaimanapun agensi telah mempercepatkan pengetahuan pengeluar pengisport Thailand untuk memahami peraturan dan bersedia untuk menyuaikan diri, menyasarkan kepada matlamat pembangunan mampan dan untuk menyokong penguatkuasaan keperluan Kesatuan Eropah di bawah arahan 2019-904 untuk mengurangkan kesan dari plastik terhadap alam sekitar, bertarikh 5 Jun 2019, yang menetapkan bahawa produk minuman dalam pembungkusan plastik tidak boleh melebihi 3 liter, mesti pakai penutup botol untuk mengurangkan kesan produk plastik terhadap alam sekitar akan berkuat kuasa pada 3 Julai 2024. Timbalan Perdana Menteri mengakui bahawa Spanyol bersedia untuk menguatkuasakan pematuhan terhadap peruntukan ini. Encik Chai berkata Perdana Menteri memberi arahan kerana ingin mewujudkan pembangunan perdagangan yang menyeluruh sokong usahawan talan dalam menjual produk ke luar negara, baik di segi mencari pasaran dagangan baru, menyenyuaikan diri untuk mengikuti peraturan baru, meningkatkan standar produk, menyokong reputasi standar produk Thai di peringkat dunia, termasuk menjaga alam sekitar, menjadi isu yang mencabar di seluruh dunia. SEC bekerja sama dengan Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat dan agensi berkaitan menyekat akses tanpa kebenaran kepada platform penyedia perkhidmatan aset digital untuk meningkatkan kecekapan, menguatkuasakan undang-undang, juga menghalang penjenayah daripada menggunakan sebagai saluran untuk mencuci wang yang menyelesaikan masalah jenayah dalam talian. Jawatan Kuasa Pencegahan dan Penindasan Jenayah Bidang Teknologi telah meluluskan resolusi yang mengarahkan SEC menyerahkan matlamat mengenai penyedia perkhidmatan aset digital yang tidak dibenarkan kepada Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat untuk menyekatkan akses kepada platform pembekal perkhidmatan tersebut untuk meningkatkan kejegapan penguatkuasaan undang-undang. Ia juga menghalang penjenayah daripada menggunakannya sebagai saluran untuk menggunakan aset dari kesalahan untuk mencuci wang yang menyelesaikan masalah jenayah dalam talian. Bagi langkah yang perlu dilaksanakan selepas ini, SEC akan menghantar perkara itu kepada Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat untuk meneruskan proses yang berkaitan dan mengemukakan petisyen kepada mahkamah dalam pelaksanaan sedemikian. SEC telah mempertimbangkan kesannya kepada rakyat yang menggunakan perkhidmatan platform untuk membuka peluang kepada pengguna perkhidmatan mengurus akaun mereka sebelum tidak dapat menggunakan perkhidmatan tersebut. Menyekat platform yang tidak dibenarkan adalah serupa dengan negara asing seperti India dan Filipina. Pada masa lalu, SEC telah mengambil tindakan undang-undang terhadap pengendali perniagaan aset digital tanpa kebenaran dan meminta penggunaan perkhidmatan di talan dengan menyalahkan bahagian penindasan jenayah ekonomi mengikut peranannya termasuk penyedia platform dari negara asing seperti kes Binance dan kes Bybit oleh itu SEC meminta pengguna platform tersebut segera mengeluarkan aset mereka daripada platform. Pada masa yang sama SEC ingin memberi amaran kepada orang ramai dan pelabur supaya berhati-hati menggunakan perkhidmatan dengan pengendali yang tidak dibenarkan perniagaan aset digital kerana mereka tidak akan dilindungi oleh undang-undang. Terdapat juga risiko ditipu, termasuk risiko pengubahan wang haram. Boleh menyemak senarai pengendali perniagaan berlesen di www.sec.or.ts atau melalui aplikasi SEC Check First dan boleh menyemak nama orang yang bukan pengendali perniagaan di bawah pengawasan SEC di Investor Alert. Penyelidik dari Fakulti Sains University Cholalongkorn sedang mempercepatkan pembangunan teknologi untuk meningkatkan pengeluaran biofuel penerbangan daripada JIS ini adalah lanjutan daripada hasil yang berjaya daripada penyelidikan yang menemui strain yang mempunyai potensi tinggi dalam menghasilkan lemak untuk digunakan dalam pengeluaran bahan api penerbangan. Dalam proses menghasilkan minyak daripada yeast juga menggunakan sisa satu pertanian sebagai makanan untuk mikroorganisme adalah cara untuk mengurangkan masalah daripada pembakaran dan menambah nilai kepada sisa pertanian. Tahalan telah meningkatkan jumlah bahan bakalan yang diimport ke dalam kategori bahan api jet pada tahun 2016. Tahalan mengimport 84.9 juta liter bahan bakalan. Hanya 4 tahun kemudian pada tahun 2019, jumlah import bahan api dalam kumpulan bahan api jet melonjak kepada 376.3 juta liter. Setiap tahun jumlah import bahan api mencerminkan permintaan industri yang semakin meningkat dan sangat perlu untuk mencari inovasi untuk menghasilkan tenaga alternatif yang lebih mesra terhadap kesihatan manusia dan alam sekitar daripada minyak petroleum. Ahli penyelidik dari Jabatan Botani Fakulti Sains Universiti Chulalongkorn telah melaksanakan satu projek penyelidikan pembangunan teknologi penskalaan pengeluaran minyak dari JIS untuk sintesis bahan api jet bio. Pasukan penyelidik berjaya mengasingkan spesies JIS Saccharum chess Cerevisia yang mempunyai potensi pengumpulan lemak yang tinggi, menegangkan CUTP-D4 dan telah digunakan untuk menghasilkan bahan api biojet untuk menyokong peningkatan keperluan tenaga pada masa hadapan. Jika kita boleh membangunkan potensi negara dalam pengeluaran bahan api biojet, juga ia akan membantu ekonomi negara untuk maju. Projek penyelidikan ini disokong oleh Pejabat Penyelidikan Kebangsaan dengan menerima pembiayaan dalam kumpulan untuk rancangan tenaga boleh diperbaharui di bawah projek kerjasama Thai China. Rangka kerja penyelidikan tenaga boleh diperbaharui sintesis lipid mikrob dan penapisan bio bahan bekalan jet daripada sumber biogisim. Penyelidikan semasa tertumpu kepada meningkatkan tahap pengeluaran minyak dari JIS S. Cerevisia pada skala yang lebih tinggi dengan mengubah suai secara genetik, peningkatan ekspresi, izim, acetyl, COA carbosilase menjadi strain TWP02 yang berkesan kepada peningkatan pengeluaran lemak. Selepas itu proses penghasilan minyak daripada sel JIS dikaji pada peringkat skala dengan menggunakan alat penyelidikan daripada makmal kejuruteraan biologi dan precision Fermentation, Jabatan Penyelidikan Bioteknologi dan Bahan Institusi Inovasi PTT, yang merupakan makmal terkemuka di Thailand dalam proses biologi dan proses penapaian, terdapat ketersediaan alat penyelidikan bioteknologi daripada proses huluan yang digunakan dalam memilih dan menambah baik strain mikroba proses penapaian terdiri daripada peringkat makmal dengan tangki penapaian 2 liter kepada unit penyelidikan contoh dengan tangki penapaian 20,000 liter, termasuk proses hiliran yang digunakan untuk memisahkan sel mikrob. Memecahkan sel mikrob dengan tekanan penumpuan yang semakin meningkat, dan ketolenan biologi serta membentuk biofarmasutikal ke dalam bentuk kering dengan memanaskan atau menyejukkan potensi makmal ini membantu untuk membolehkan projek penyelidikan ini menilai potensi untuk mereka bentuk proses pengeluaran biofuel yang sesuai untuk pesawat. Encik Karum Ponpon Klang, Timbalan Jurujagat Pejabat Perdana Menteri, Mendedahkan bahawa kerajaan melalui Kementerian Boroh ingatkan pekerja tiga warga negara iaitu Kemboja, Laos, Myanmar yang bekerja mengikut MOU. Selepas bekerja selama empat tahun, mereka mesti pulang ke negara asal sebelum dibenarkan untuk tinggal dalam negara. Jika tinggal dengan lebih lama daripada had yang ditetapkan, terdapat kesalahan di bawah Undang-Undang Imigresen. Injek Karum berkata bahawa pekerja dari tiga warga negara Kemboja, Laos dan Myanmar yang datang bekerja mengikut memorandum persefahaman mengenai kerjasama boroh akan dibenarkan bekerja selama dua tahun, boleh diperbarui tidak lebih daripada dua tahun dan apabila tempohnya tamat empat tahun terpaksa pulang ke negara asal. Mohon bekerja dari tiga warga negara yang datang bekerja mengikut MOU. Tempoh kerjanya genap empat tahun antara 1 November 2020 hingga 31 Disember 2023. Mesti pulang ke negara asal mereka selewat-lewatnya pada 30 April 2024. Termasuk pekerja yang datang bekerja mengikut MOU yang tempoh pengajiannya telah genap empat tahun mulai 1 Januari 2024 dan seterusnya mesti pulang ke negara asal. Sebelum dapat kebenaran sementara, jika tinggal lebih lama daripada masa yang dibenarkan, akan ada kesalahan Undang-Undang Imigresen. Majikan usahawan boleh mengemukakan permintaan untuk membawa warga asing bekerja dengan majikan di negara terlebih dahulu. Jika mereka ingin membawa pekerja tersebut kembali bekerja semula untuk mengurangkan masa pemrosesan di negara asal. Bagi memenuhi keperluan boroh, majikan usahawan di Thailand dapat mengambil pekerja yang sama, yang biasa dan berpengalaman untuk bekerja secara berterusan dan cepat. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Redo Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di gelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time.